Masuk. Assalamualaikum tuan. Saya 12345 Major Dani dari GGK melapor tuan. Assalamualaikum tuan. Saya 1294 Kapten Iman daripada Brigade Parah melaporkan tuan. Baiklah. Tuan-tuan, pihak markas teknikal mengarahkan tuan-tuan dan pasukan tuan-tuan untuk menjalankan satu misi rahsia untuk disampaikan kepada Panglima Medan. Tuan-tuan diminta mendapatkan maklumat seterusnya di drop zone SK LKTP Midoi pada jam 900 hours. Saya berharap semoga misi ini akan berjaya dan sukses kelak. Tuan-tuan boleh bersurai.